We've got the bee, we've got the bee. Attends, dia try je. Hey! Oh, MSG! Gue keeper yang macam. Oh, gini. Give one. Goal. Tangkap tak tak. Gol. Bola sen. Lagi boleh. Ye bhai bata le bhai. Aduh. Begini. Hei, teruk kalah ni. Alah, dia cover. Dia kena cover seorang lagi. Backup. Keeper tak nak way. Save. What next game lagi? Okay. Ini ya.